jadi soalan tambahan kedua Saya seterusnya ingin menjemput yang berhormat Syahlam Dari Pantun Datuk Speaker ya. Nak istihar darurat Eh baru tujuh bulan Politik licik Bacul dan jahat Cis Jawabmu nombor lapan Sila Menteri Untuk menjawabnya Terima terimalah jawapannya <laughs> Terima kasih sahabat saya <laughs> Alam. Tuan Yang Dipertua Untuk makluman ahli yang berhormat Dan juga Dewan ini Inisiatif untuk mengasingkan Peranan pendakwa raya Daripada peguam negara Merupakan salah satu strategi Di bawah kajian separuh penggal Rancangan Malaysia ke-11 Dan juga plan dalam plan anti rasuah nasional negara. Inisiatif ini diteruskan di bawah dasar kerajaan pada masa ini. Saya ingin menarik perhatian uh, Dewan yang mulia ini bahawa uh, idea ataupun inisiatif yang diambil dalam hal ini telah pun dimulakan sejak tahun 2016 lagi dan ianya telah mendapat perhatian pihak uh, Jabatan Peguam Negara ataupun AGC untuk dibuat kajian selanjutnya. Jabatan Peguam Negara adalah agensi penyelaras bagi inisiatif ini dan agensi pelaksana bagi strategi ini. Jabatan Peguam Negara sedang memuktamadkan laporan kajian pengasingan peranan pendakwa raya dan Peguam Negara termasuk cadangan pindaan kepada perkara 145 Perlembagaan Persekutuan untuk dibentangkan di dalam Jemaah Menteri pada penghujung, dijangka pada penghujung tahun 2020 ini. Saya juga suka menarik perhatian dewan yang mulia ini bahawa kerajaan yang lalu iaitu kerajaan Pakatan Harapan telah memberikan alasan termasuk jawapan di dalam dewan yang mulia ini bahawa kerajaan Pakatan Harapan perlu meminda perlembagaan bagi membuka laluan kepada pemisahan peranan itu dan membolehkan dua individu dilantik untuk menjalankan fungsi ini. Ini adalah kenyataan yang dibuat oleh Yang Berhormat Langkawi semasa menjadi Perdana Menteri dulu. Beliau mengatakan bahawa waktu ini kita belum mempunyai jumlah yang cukup iaitu 2 per 3 di dalam Dewan Rakyat untuk menentukan pindaan ini dapat diluluskan. Bagi pihak kerajaan sekarang ini, saya ingin menyatakan bahawa Sememangnya berdasarkan perkara 159 Perlembagaan Persekutuan, pindaan perlembagaan memerlukan 2 per 3. Namun demikian pindaan yang perkara yang baik seumpama ini tidak semestinya memerlukan uh, bilangan 2 per 3 di pihak kerajaan sahaja. Bagi contohnya yang berhormat MUA telah mengambil inisiatif yang cukup baik walaupun pada masa itu Pakatan Harapan tidak mempunyai 2 per 3 majoriti tetapi dengan libat urus yang dibuat dengan pihak uh, pembangkang pada masa itu pindaan ini akan uh, boleh dapat diteruskan iaitu uh, undi 18 tahun. Saya percaya sekiranya perkara ini disokong oleh rakan-rakan uh, sebelah sana termasuk Syah Alamlah kita boleh meminda perlembagaan ini. Maseh. Ah, uh, sudahlah tambahan-tambahan. Silakan. Majlis hadratuspeaker. Eh uh, saya ucapkan terima kasih kepada uh, yang menteri yang memberikan pengesahan bahawa perkara ini akan terus diusahakan. Sememangnya ianya merupakan satu perkara yang ada di dalam manifesto Pakatan Harapan dan persoalan 2 per 3 itu sememangnya adalah diperlukan bagi pihak pakatan harapan oleh kerana ianya sudah berada di dalam manifesto kami memberikan jaminan bahawa sekiranya usul untuk membawa pemisahan di antara uh, peguam negara dan pendakwa raya maka kita akan menyokong sepenuhnya kerana ini akan memberikan kebebasan dan untuk menentukan bahawa tidak ada pendakwaan yang bermotifkan politik dan ini merupakan satu perkara yang amat mencemarkan Uh, suasana uh, negara kita uh, di mana baru-baru uh, ini kita dapati bahawa ada uh, berbagai uh, dakwaan uh, ataupun uh, tindakan pendakwaan yang uh, ramai mentafsirkan uh, mempunyai uh, motif politik dan kita harap bahawa dengan pindaan ini ianya akan dihentikan apa pandangan menteri terima kasih terima kasih terima kasih Yebummat uh, uh, rakan saya Ibu Mat salam saya ingin maklum ini perkembangan terkini pada hari ini eh, pada hari ini Suatu mesyuarat telah diadakan uh, di antara uh, tangsi peguam negara dengan uh, peguam cara negara, peguam cara dua negara dan ketua unit pendawaan iaitu di Jabatan Peguam Negara untuk memuktamadkan memorandum jemaah menteri MJM dan juga uh, menyiapkan RU pindaan ke atas uh, perkara 145 ini. Maknanya kerajaan hari ini amat serius dalam melaksanakan perkara ini dan ianya akan dibawa sebagaimana saya sebut tadi dalam jemaah menteri pada tahun ini juga. Terima kasih. Soalan tambahan kedua. Eh. Um dan karang silakan. Terima kasih. Uh, saya tertarik dengan jawapan Mua menteri pada pemisahan pendakwaan dengan peguam negara untuk mengelakkan termana yang salam kata tadi uh, apa penasihat penawaran politik. Uh, saya nak minta pandangan pada menteri apakah dasar di mana uh, kumpulan-kumpulan pendawaan yang dilantik luar daripada pegawai-pegawai pendawaan ni akan diteruskan ini bagi saya dilihat seolah-olah uh, pendakwa-pendakwa kita ni pegawai pendawaan raya ni seolah-olah tidak ada kemampuan ke untuk menguruskan kes-kes mengapa dilantik uh, kumpulan daripada luar adakah kerajaan akan memberhentikan kumpulan-kumpulan penawahan yang diketuai oleh kumpulan luar ni seperti kita tahu bila nak ambil kes-kes yang besar susah lantik uh, Gopal Siram sebagai mengetuai dia sedangkan beliau ni bekas seorang hakim dulu uh, majlis peguam peguam majlis peguam bar pernah membuat satu uh, resolusi supaya bekas-bekas hakim ni janganlah uh, di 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 dilantik sebab kadang-kadang yang depan hakim-hakim depan itu pun mungkin anak-anak buah dia. Adakah dasarnya akan diberhentikan dan saya nak minta supaya kumpulan ini dibubarkan dengan segera lantiklah perempuan yang yang sedia ada. Terima kasih, uh, Ya Bumat. Uh, rakan saya uh, Tanyo Karang, seorang peguam yang punya pengalaman dalam mahkamah. Tolong dia ambil. Saya Tanya di-Pertua saya ingin menyebutkan bahawa langkah untuk melantik uh, para peguam menjadi pendakwa raya adalah satu perkara yang berdasarkan kepada undang-undang. Bagaimana kita maklum bahawa peguam negara mempunyai kuasa dengan menggunakan satu instrumen yang dipanggil fiat untuk melantik mana-mana orang yang dipikirkan layak mempunyai kepakaran dalam bidang tertentu Uh, untuk menjadi uh, peguam uh, ataupun uh, menjadi pendakwa raya bagi pihak kerajaan. Ini bukan satu perkara yang yang uh, asing. Di zaman uh, kerajaan sebelum PRU14 pun ada. Selepas PRU14 pun ada. Cuma saya ingin menarik perhatian Dewan Mulia ini berdasarkan uh, manifesto Pakatan Harapan. Pakatan Harapan menetapkan bahawa Peguam Negara dilantik daripada kalangan Ahli Parlimen. Itu di dalam manifesto Pakatan Harapan. Namun, mikir, apabila Pakatan Harapan menjadi kerajaan, mereka tidak melantik mana-mana Ahli Parlimen. Sebaliknya, melantik seorang bekas Peguam untuk menjadi Peguam Negara. Adapun uh, pun uh, pertanyaan daripada Yang Berhormat uh, Tanjung Karang, sama ada di masa akan datang akan diteruskan amalan melantik Peguam menjadi pendakwa raya, itu bergantung kepada keadaan. Ini adalah uh, pertimbangan yang perlu dibuat oleh peguam negara kalau sekiranya dipisahkan mungkin ketua pendakwa raya akan menentukan ini berdasarkan kepada perlembagaan boleh dilantik siapapun yang berkelayakan untuk menjadi uh, pendakwa raya dalam kes-kes yang tertentu terima kasih